Okay, so jom kita start kelas kita pagi ni dengan bacaan doa oleh sendiri-sendiri. Amin Rabbal Alamin. Kejap macam ada error sikit tadi. Okay, this one. Alright, so jom kita start. Assalamualaikum and good morning everyone. Morning Miss. Semua orang okey ke tu? Jumaat pagi ni. Okay, Miss. Okey je? Alright, okay, jom. Pagi ni kita nak masuk chapter 5 which is functions and graph, okay. So, saya nak masuk 5.1 dengan 5.2. So, 5.1 kita akan belajar sikit macam mana nak lukis quadratic linear dan juga constant punya function. Okay, and then 5.2 nanti kita masuk dekat second hour. So, itu adalah untuk composite functions. Okay, so untuk yang first kali is about 5.1 lah. So, functions. Okay, so kalau tengok awak punya learning objective, this one. Okay, so at the end of this lesson, awak patutnya boleh, you should be able to define a function. This one. Okay, and then awak sepatutnya boleh guna vertical line test. Saya guna warna lain. So awak boleh guna vertical line test to test whether the given relation ataupun graph yang awak ada tu function ataupun bukan function. Okay, and then awak sepatutnya boleh, lembun tu keluar pula dia. Tak nak buat sikit. Okay, and then sepatutnya bila dah habis belajar hari ni, awak dah boleh identify one-to-one function dengan dua cara. So sama ada awak guna algebraic approach ataupun awak guna horizontal line test. So horizontal line test ni nama lain dia kita boleh juga panggil sebagai graphical approach. Okay, so itu adalah yang ketiga dan yang terakhir sekali adalah awak boleh, awak kena tahu macam mana nak sketch these three types of graph. Okay, so ada 3 graph yang kita akan belajar hari ni. So dia adalah constant, linear dan juga quadratic. Okay, so kalau tak faham terus tanya je, nanti saya explain balik. Alright, so jom tengok gambar ni. Okay, so bila awak tengok gambar ni, apa yang awak perasan? What is the relationship between these two groups? Okay, so kat sini belah kiri ni ada satu group haiwan. Belah kanan ni ada satu group haiwan. Apa relationship dia yang awak boleh sebutkan kat sini? Anyone nak cuba? Saya nak panggil someone lah. Saya nak Divya. Divya boleh tak beritahu saya apa relationship antara these two groups? Satu dewasa, satu baby. Satu dewasa, satu baby. Okay, lagi? Orang lain? Saya nak Leon. Kalau Leon pula, apa beza antara dua ni? Apa perkaitan dia? Dua-dua sama jenis. Okay. Ada lagi tak? Dua-dua sama jenis lain tu? Tak sure. Okay, tak apa. Okay, good. Alright, so macam tadi Divya cakap, kalau awak perasan dekat sebelah kiri ni, this one is the dewasa punya binatang. Okay, yang ni adalah anak-anak dia. This one is the baby. Okay, so kalau awak perasan kat sini emak dia. This one is the mother and this one adalah anak dia. Okay, so this one adalah mak dia konon. This one adalah anak dia. Okay, and then sama juga dengan ayam. So ini mak ayam, this one adalah anak ayam. Okay, so basically relationship antara these two groups adalah
yang belah kiri ni merupakan emak kepada yang belah kanan. Okay, so kita tulis kat bawah ni. Yang belah kiri ni, kita panggil yang belah kiri ni A lah konon. Okay, so A is the mother of B. Ni kita panggil B. This one kita panggil A. Okay, so dekat tengah-tengah ni kita panggil sebagai relation. This one kita panggil sebagai relation. Okay, so maksudnya dekat sini sekarang ni yang mengaitkan antara these two groups of animals adalah sebelah kirinya adalah ibu kepada yang sebelah kanan ni. Okay, itu kita panggil sebagai relationship. Okay, so dia ada kaitan antara relation dan juga function. Okay, so kalau dalam matematik, function kita boleh bagi maksud dengan this one. So function is a relation that relates one set to another set. Okay, so contoh, awak ada satu set macam ni. This one saya panggil X. And then dekat dalam ni contohnya ada 1 dengan 2. Okay, and then this one saya panggil dia sebagai Y. Okay, dekat dalam ni ada 2 dengan 4. Okay, so dia ada satu function yang akan mengaitkan dua set ini. Okay, so function ini kita panggil sebagai fx equals to 2x. Okay, so kalau tengok dekat belah kiri ni, dekat this one. Okay, so this one adalah dia punya object. Okay, this one adalah dia punya image. Okay, so maksud kat sini relation ni, relation kat sini maksudnya adalah function tu sendiri. Okay, so dalam matematik, two sets, this one set to another ni dalam matematik maksudnya adalah basically number saja. So function ni sebenarnya adalah relation yang mengaitkan satu set of number, one set of number to another set of number. Boleh faham tak explanation saya kat sini? Ada soalan tak untuk this one? Saya rasa macam belit sikit explanation saya. Semua okey ke? Ya, Miss. Okey je? Okay, good. Alright, so itu adalah satu contoh. So cuba kita tengok dekat bawah ni. Okay, so yang awak dah belajar daripada video tu, function kita boleh represent dia dengan guna cara apa? Ada berapa cara kita boleh represent a function? Cuba sebutkan. Ya, ada 3 basically. Yang one to one itu kan? Itu apa? Kalau one to one tu kita panggil sebagai apa? Dia ada one to one to many, many to one, many to many. Itu kita panggil sebagai types of relations. Okay, so itu adalah satu benda yang berbeza. Okay, yang this one saya tanya untuk macam mana awak nak represent a function. So dia ada 3 cara untuk awak represent a function. Ini cara yang pertama yang saya tunjuk dekat sini, this one. So kalau kita tambah lagi satu garis kat sini, dia ada jadi arrow kat situ kan. Okay, so yang ni, this one ni kita panggil sebagai apa? What do we call this diagram? Arrow diagram, betul? So this is an arrow diagram. Okay, lagi. Cara yang kedua. Ordered pairs. Ordered pairs, betul? Ordered pairs. Okay, yang ketiga? Graph. Graph. Alright, good. Okay, so ada 3 cara basically. First, arrow diagram. Second, ordered pairs. And then yang ketiga adalah graph. Okay, so jom kita tengok satu-satu contoh ni. Okay, so untuk first one, kalau awak tengok dekat sini, kita guna cara arrow diagram kan. Okay, so bila guna cara arrow diagram, dia ada 2 bulat ni. So ini kita panggil satu set and this one adalah lagi satu set. Okay, so nama pun arrow dan dia mestilah menghala ke arah sesuatu. Okay,
So kalau tengok dekat sini, arrow dia menghala ke arah kanan. Sana. This one ke sana, this one ke sana. Okay, so maksudnya arah mana arrow tu menghala, itu kita panggil sebagai kita punya image. Okay, so kalau awak tengok arrow tu menghala ke arah sini. So maksudnya belah sini adalah awak punya image. Okay, this one adalah arrow diagram. Okay, so kalau arrow diagram dia mesti ada function dia juga. Maksudnya bukanlah arrow diagram sahaja. Untuk arrow diagram, untuk graph, untuk ordered pairs, dia mesti ada function dia. Kita kena tahu, kita kena define what is the function. So kalau awak tengok dekat sini, lembu dia ada 4 kaki. Tengok saya salah. So lembu ada 4 kaki, sepatutnya lembu kena pergi kat sini. This one lembu punya, this one ayam. Okay, so kita kena define function tu dekat atas ni. So kat sini kalau tengok lembu ada 4 kaki, ayam ada 2 kaki, belalang ada 6 kaki. So function kita di sini, our relationship over here is that X ni adalah binatang dan yang belah kanan tu adalah dia punya number of legs. Okay, so kita punya function is number of legs. Kat situ. Okay, so settle kat situ. Alright, so cuba tengok kita punya second example. Okay, so second example kita ada satu function. We have fx equals to 2x. Okay, so maksudnya dekat sini, untuk setiap nilai x yang awak ada, this one, okay. So for every values of x that you have, ni kat sini ada 1, 2 dan 3, awak kena masukkan dia ke dalam this function. Okay, so setiap nilai tu awak kena masuk dalam function. So this one masuk dalam ni, so awak akan dapat 2. Okay, and then bila awak masukkan 2 ke dalam this one, awak akan dapat 4. And then bila awak masukkan 3 ke dalam this one, awak akan dapat 6. Okay, so ini adalah contoh function fx equal to 2x bila kita buat dia dalam bentuk arrow diagram. Okay, boleh faham tak this one, soalan? Tak ada soalan. Okay, semua orang okay Okay, Boleh. so boleh. Okay, good. Okay, so jom kita try buat cara guna ordered pairs. Okay, so kalau ordered pairs, dia pairs. Maksud pairs adalah berpasangan. So bila ada satu nilai, dia mesti dipasangkan dengan satu nilai yang lain. Okay, so in this case, bila awak nak buat ordered pairs, okay, so kita try buat yang untuk binatang ni dulu. So awak akan buat satu curly bracket. Like this. Okay, so first awak akan ambil yang ini. This one is cow. Okay, and then dia pergi dekat nombor 4. So kita akan tulis dulu kita punya cow. And then awak buat koma, awak tulis 4. So tutup 1. So itu adalah kiranya satu relation lah. Satu benda. Okay, so sini dengan dekat sini. Okay, so untuk yang kedua, dia ada ayam. So ayam kita tambah lagi. So we put hand and then dia ada 2 kaki. Okay, and then finally kita ada grasshopper. Kaki dia ada 6. Okay, jangan lupa buat bracket. So close bracket curly. Okay, so dia mestilah dalam bentuk x, y. Y tu ataupun nama lain dia adalah fx. Okay, so dia mesti dalam bentuk x, fx. Okay, so kita try pula buat yang sebelah kanan ni. So kita akan buat curly bracket. Okay, and then buat satu bracket bulat, open bracket. And then kita akan buat x dulu. So first adalah 1 pergi ke 2. So awak letak je 2 dekat situ. Okay, so settle. And then yang kedua adalah 2 pergi ke 4. So you put 2 and then our fx is 4. Okay, and then finally we have x as 3. And then our fx is 6. So dah siap. Itu adalah kita punya ordered pairs. Okay. Ada soalan tak untuk this one? Senang je kan?
Okay, so jom kita try tengok graph pula. Okay, so untuk graph pula, so dia mesti ada x-axis and also y-axis. So ini adalah first step yang awak perlu buat before awak lukis satu graph. Okay, so you must draw an x-axis first and then buat y-axis. Okay, and then jangan lupa labelkan x-axis awak dan juga y-axis awak. Okay, and then kita akan masukkan setiap nilai yang ada dekat x tu. So now we have x as our cow kita, and then kita ada hen, and then we have grasshopper. Itu adalah kita punya x. Okay, and then untuk y we have 4, 2 and also 6. Okay, so cuba awak tengok dekat saya punya graph sekarang ni. Betul tak apa yang saya buat? Is it correct, my values of x and also my values of y? Tidak, dia terbalik kan? Okay, so sepatutnya this one over here, cow, hen, grasshopper ni semua adalah nilai x. So awak kena tukarkan dia pergi ke bawah. Okay, and then 1, 2, 3 awak letak dekat atas. So we have dia ada 2, 4, 6 kaki. And then we have, first is let's say cow, and then this one is grasshopper. Saya tulis ke bawah. Okay, and then finally kita ada lagi satu tadi, hen. Okay, so kita just plotkan saja mengikut kita punya ordered path yang kita dah buat tadi. Okay, so untuk cow, dia ada 4 kaki. So awak buat dekat situ, titik. Macam tu. Okay, and then untuk grasshopper, we have 6 legs. So awak buat macam tu. Okay, and then untuk hen, dia ada 2 je kaki. So letak dekat situ. So siaplah awak punya graph. Okay, and then tengok yang second example pula. So kita ada x dan juga y. Okay, so our x is 1, 2 and 3. So we have 1, 2, 3 over here. Okay, and then kita punya y is 2, 4 and 6. So you just put 2, 4 and 6. Okay, and then awak ikut kepada ordered path tadi, awak plotkan sahaja dia. So you have 1 pergi dekat 2, and then 2 goes to 4, and then finally 3 goes to 6. So dekat sini. So dah set lah awak punya graph. Okay, so kiranya ini adalah 3 cara awak boleh tulis awak punya function. So first adalah arrow diagram, second adalah ordered path, third adalah graph. Okay, so ada soalan tak untuk this one setakat ni? Tak ada? Opsa, Isa? Tiada. Okay, good. Alright, so sekarang baru kita pergi kepada types of relation. Okay, so types of relation, dia ada 4. So first awak ada one to one, and then you have many to one, and then you have one to many, and then finally awak ada many to many. Okay, so jom kita try tengok kalau one to one macam mana bentuk dia punya arrow diagram tu. So dia akan pergi ke mana? Apa maksud one to one relation? So siapa nak cuba tak? A pergi? 1, Okay. B, B pergi? 2, 2. Alright. C pergi 3. C pergi 3. Okay, good. Okay, so kalau awak tengok kat sini, setiap nilai yang ada dekat set A, dia hanya pergi dekat satu nilai sahaja yang berada di set B. So maksudnya dia adalah satu pergi ke satu nilai. So that's why kita panggil dia one to one relation. Okay, so itu adalah one to one. Okay, what about many to one? So kalau many to one, macam mana dia punya arrow diagram akan jadi? So siapa nak cuba tak? A pergi? 1, 1, okay. A pergi 2, A pergi 2. Lagi? Lagi. Dah, lepas tu je. tu tak tahu sudah.
Okay, so jom kita tengok kat sini. So kalau awak tengok dekat sini, sekarang ni dekat set A ni berapa nilai yang kita guna? Satu ke dua nilai? One ke many? Boleh faham tak soalan saya? Many. Yakin many? Ni this one kat sini. Awak guna satu sahaja nilai A, tapi dia pecah pergi ke dua tempat dekat B. So sekarang ni this one adalah one to many ke many to one? Oh, one too many. Yes, betul. This one adalah one to many. Okay. So kita pindahkan this one. Saya buat ke sini. Okay, ini baru betul adalah one to many. Okay, so kalau many to one, sepatutnya macam mana? satu. Ini pergi satu. Okay. Lagi? B Ini pergi satu. Okay, betul? Betul? Okay, this one baru betul. So maksudnya kalau tengok dekat sini, kita ada dua nilai dekat set A dan dia pergi hanya satu tempat dekat set B. Okay, so maksudnya A, B ni kalau lebih daripada satu kan kita panggil many kan. So this one adalah many. Dia pergi hanya pada satu saja, one. Okay, so that's why kita panggil dia many to one. Okay, so what about many to many? Kalau many to many macam mana dia punya bentuk arrow diagram? Anyone nak cuba? Orang lain lah pula. Saya nak nak print chart. Nak chart. Tolong sebutkan this one many to many macam mana contoh dia? A dan B to 1. A dan B to 1. Okay, jap. A and B to 1. Alright, and then? C pergi 2 dan 3. C pergi 2 dan 3. Okay, good. Alright, so kalau awak tengok dekat sini, kita ada 2 which is A dengan B and then dia pergi hanya pada satu tempat dekat set B kita. Okay, so that one kita panggil sebagai many to one. Okay, and then awak ada lagi satu, you have C pergi ke dua tempat dekat set B. So this one adalah one to many. Okay, so actually many to many adalah combination of many to one and also one to many. Okay, so tulis kat tepi ni, it's a combination of many to one dengan one to many. Okay, that's all. Two types of relation. Okay, so kebiasaannya memang ada yang akan confuse about these two lah, antara one to many dengan many to one. Okay, so saya ada soalan. Antara 4 jenis relation ni, mana satu merupakan function? Ada berapa sahaja yang kita consider as function? 2. 2. Okay, which are? Sorry. 1 to 1, many to 1. 1 to 1, many to 1. Good. Okay. So, 2 ni sahaja kita panggil sebagai function. So, 1 to 1 dengan many to 1 sahaja. Okay, so these are function. Okay, so settle dekat types of relation. Okay, so untuk kita kenal pasti either that graph or that function yang kita ada merupakan function ataupun tidak, kita boleh gunakan satu cara ni, kita panggil sebagai vertical line test. Okay, this method over here, vertical line test. Okay, so cara nak guna dia senang saja. So vertical adalah garis menegak. So dia akan langgar pada paksi X. Okay, so kita ambil satu garis. Contohnya kita lalukan dia dekat sini. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, berapa titik dia langgar pada kita punya graph tu? Ni VLT kita ni, vertical line test kita ni, ada berapa titik dia langgar dekat kita punya graph yang warna merah tu? Satu. Satu sahaja, yes, good.
Okay, so kalau satu sahaja maksudnya betul lah kita punya graph sekarang ni adalah dia adalah function. Okay, so maksudnya graph awak sekarang ni function. Okay, so kalau tengok example yang kedua, this one adalah contoh graph for linear. Okay, so awak buat satu garisan menegak macam ni. Okay, and then kalau tengok dekat situ, dia hanya langgar satu tempat saja. Okay, so bila langgar satu tempat saja, this one also called as function. Okay, so kalau this one pula, kita buat satu garisan macam ni. Tapi this one dilanggar dua tempat. So sini satu, this one satu. So bila kita punya VLT, vertical line test kita, dilanggar 2 points. So maksudnya this one graph yang kita ada ni adalah not a function. So this one not a function. So buat conclusion dia macam ni. Since VLT, vertical line test, cuts the graph at 2 points, it is not a function. Right. Okay, contoh. Alright, soalan tak untuk vertical line test ni? Sekarang saya recap je balik. Nak tengok awak ingat balik ke tak. Ada soalan? Tak ada. Okay, so everyone is good. Alright, so jom kita teruskan. So itu adalah vertical line test. Okay, so dia ada lagi satu kita panggil sebagai horizontal line test. Okay, so this one kita sebenarnya gunakan dia untuk determine whether a function is a one-to-one function ataupun bukan. Okay, so kita kena tentukan pula function yang kita ada ni adalah one-to-one ataupun bukan. Okay, so kita akan guna dua cara. So first kita boleh guna algebraic approach. So we can use algebraic approach. And then another method is kita boleh guna graphical approach. So graphical approach ni nama lain dia adalah horizontal line test. This one is horizontal line test. So nama pendek dia HLT. Okay, so kita tengok dulu dekat bahagian algebraic approach. Okay, so untuk algebraic approach, cara dia is awak kena you are going to let fx1 equals to fx2. Macam ni. Okay, so tujuan kita buat let ni adalah di akhir sekali nanti, dia mesti dapat x1 equals to x2. Okay, so bila awak dapat macam ni, x1 sama dengan x2, ini this one proves that your function is a one-to-one function. Okay, dia mesti dapat yang macam tu juga. So kalau selain daripada yang ada, kiranya selain daripada this one, kalau awak dapat selain daripada this one, ada dua nilai ke, awak ada plus minus ke, so awak punya function tu is not a one-to-one function lah. Okay, so jom kita try. So this one, cara dia senang saja. So dekat sini, this one is x. This one is x, this one is x. Tapi dekat sini sekarang adalah x1. So what can you do is you just substitute x1 into this one and also this one. Okay, so sekarang awak ada fx1, sorry. So you have 2x1 minus 1 equals to fx2. So tadi fx1, sekarang fx2 pula. Okay, so awak substitutekan saja x2 ni ke dalam awak punya this one. Okay, so awak akan ada 2x2 minus 1. Okay, so kalau tengok dekat sini kita boleh simplifykan. You have negative 1 on both sides. Okay, so you can cancel out. So awak akan tinggal dengan 2x1 is equals to 2x2. Okay, and then awak boleh cancel outkan pula
this 2 in front here. Okay, so you will have x1 equals to x2. Okay, so bila awak dapat x1 equal to x2, so itu maksudnya awak punya function tu adalah one-to-one function. Okay, so awak boleh buat conclusion. Since x1 is equals to x2, fx is a one-to-one function. Okay, so this one, kenapa kita nak tahu function tu adalah one-to-one function ataupun tidak, nanti awak akan guna dia dekat inverse function. Okay, so awak akan gunakan inverse function pasal benda ni. Okay, yang tu nanti kita akan get back balik. Okay, so sekarang kita fokus dulu macam mana kita nak tentukan dia one-to-one function ataupun tidak. Alright, so kalau graphical approach, so tadi kita guna vertical line test. So kalau vertical dia adalah menegak. So this one kita guna horizontal line test. So horizontal adalah yang mendatar, yang baring. Okay, so maksudnya dia akan jadi macam ni. Okay, this one adalah horizontal line test. So awak buat je mana-mana, awak garis je satu garisan yang mendatar dekat mana-mana. Boleh je. Okay, so kat bawah ni boleh, dekat atas ni pun boleh. Tak ada masalah. Okay, so pilih satu tempat saja. Okay, so bila awak dah buat satu garisan macam ni, awak akan tengok dekat titik persilangan antara awak punya horizontal line test and also your graph. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, dia bertembung di sini. Kat sini ditembung. Okay, so dia hanya bertembung pada satu point saja. So bila dia bertembung hanya pada satu point, so maksudnya awak punya graph tu adalah a one-to-one function. Okay, so awak boleh buat conclusion. Since HLT cuts at only one point, kita punya fx is a one-to-one function. Oops. Okay, so setakat ni ada soalan tak? Semua orang okey ke? Setakat ini? Okay. Okay, Miss. Okay je. Tak ada soalan? Okay, kalau tak ada soalan, kita tengok example yang seterusnya. Okay, so sekarang kita ada quadratic. So we have power 2 kat sini, quadratic. Okay, so kita try dulu guna algebraic approach. Okay, so algebraic approach kita akan let first. So we are going to let fx1 equals to fx2. Macam ni. Okay, so bila dekat sini x1, dekat sini pun akan tukar jadi x1. Okay, so awak tukarkan saja segala nilai x, every variable that you have inside of the function into your new variable. Okay, so awak punya variable baru adalah x1. So variable lama awak adalah x. So gantikan saja. So sekarang awak akan ada x1 minus 3 square minus 9. Okay, and then equals to, okay, lepas tu awak ada x2 pula. So x2 just substitute into our x over here. Okay, so awak akan ada x2 minus 3 square minus 9. Okay, so jom kita try. So this one kita nak dapatkan x1 equals to x2. So kita kena hilangkan yang lain-lain tu. So kalau tengok this one negatif 9. Sini pun ada tolak 9. Okay, so awak boleh tambah 9 dekat both sides. Okay, so tambah 9 dekat both sides. So dia akan hilanglah 9 tu. So awak akan ada x minus 3 square and then equals to x2 minus 3 square. This is x1. Okay, macam ni. Alright, and then awak nak hilangkan square. So untuk hilangkan square kat sini, kita akan buat square root both sides. Okay, so bila kita square root both sides, so dia akan jadi macam ni. So awak akan ada x1 minus 3 equals to plus minus. Okay, salah satu tu dia akan ada plus minus. Sebab kalau square, bila kita square root kan, dia mesti akan ada dua nilai. Satu positif, satu negatif. Okay, and then awak akan ada x tolak 3.
Okay, so kita pecahkan kepada two part. We split this into two parts. So you have x1 minus 3 equals to x minus 3. And you have also x1 minus 3. This one is x2. This is x2 equals to negative x2 plus 3. Okay, so awak akan cuba solvekan dia. Alright, for the first one on the right, awak akan ada x1 equals to x2. Okay, and then second one, awak akan ada x1 is equals to negative x2 plus 6. Dia plus. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, awak ada dua nilai. Awak ada dua jawapan. So this one is the first one. And this one adalah lagi satu. Okay, so bila awak ada dua jawapan macam ni, so maksudnya awak punya function ni, dia one to one ke bukan one to one? Walaupun awak ada this one, kita ada x1 equals to x2, tapi kita ada juga selain daripada itu. We also have x1 equal to negative x2 plus 6. So bila ada dua benda selain daripada satu ini sahaja, so this one kita panggil sebagai not one to one function lah. Okay, so conclusion kita adalah not one to one function. Okay, so kita tengok dekat kita punya graph. Biasanya kalau guna graphical method dia lagi senang faham. Okay, so tengok graphical method kita. So kita akan lukis satu garisan. A horizontal line over here. Okay, and then kalau awak tengok dekat sini, dia langgar dua tempat. So dia langgar dekat sini. Satu. And another one is over here. Okay, so dia langgar dua tempat. So bila langgar dua tempat, maksudnya dia bukan one to one function. Okay, so awak buat conclusion sama macam atas tadi, tulis elok-elok. So kita cakap since HLT cuts the graph at 2 points, since HLT cuts the graph at 2 points, fx is not a one-to-one function. 1, 2, 1 function. Okay, so settle kat situ. Ada soalan tak setakat ini? Semua orang okay tak? Ada soalan? Tiada. Okay, so kalau everyone dah clear this part, saya nak masuk on how we can draw three types of function. Okay, semua orang okay? Okay, jom kita masuk. Okay, so kita akan masuk macam mana nak draw constant, linear dan juga quadratic. So kalau by 9 kita tak habis sampai quadratic, so saya akan stop je before tu. Okay, so kita akan rehat kejap nanti lepas tu. So this one dulu. Alright, so constant function. So apa maksud constant? What do you understand about constant? Apa yang awak faham dengan constant? So siapa nak cuba tak? Is this a constant? This one yang saya buat ni. Y equal to x. Is y equal to x a constant? No. No. Okay, betul. Kenapa dia bukan a constant? Sebab ada gradient. Sebab ada gradient. Okay, selain daripada itu? Kalau this one. Y equals to 3. Y equals to 3. Is it a constant or not a constant? Constant. It is a constant. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, beza antara y equals to x and also y equals to 3 adalah dekat sini kita ada x. Okay, dekat sini we don't have x. Kita terus ada nombor saja, seketut. Dia adalah constant. So kita ada nombor, contohnya tak kisahlah nombor apa-apa. So awak ada 2, 3, -6, -10. So dia adalah nombor saja tanpa ada x, tanpa ada variable.
Okay, so kat situ kita panggil sebagai constant. Alright, so constant ni bila mana awak punya function tu dia tak ada variable. Dia adalah nombor saja. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, contoh yang kita ada, so dia ada dua jenis constant function. So the first one adalah y equal to a. Okay, so ataupun kita boleh panggil juga sebagai fx. Okay, so our function is fx and then fx is equals to a. Okay, so fx ni dia adalah nilai y. So kalau nilai y, maksudnya dia akan melanggar pada y-axis awak. Okay, so this one adalah y. So dekat y-axis awak ni, dekat y equal to a, akan ada satu graf macam ni. Macam tu je. Okay, and then kalau tengok second example, kita ada untuk x equals to b pula. So kalau x adalah pada paksi x, so awak akan buat satu, saya padam dulu this one. Okay, so awak akan, kat sini adalah b. Let's say this one is b. Okay, so the graph will be just like this. Straight je. Macam ni, menegak. Lukis balik yang b tu. Okay, so untuk graf kita yang sebelah kiri ni, for this one, apa kita punya domain dan juga range kita? What is our domain? Domain ni apa actually? Domain dengan range. What is domain actually? Domain ni? Okay, ada masih rumput. Okay, so domain is actually nilai yang ada pada graf itu dekat nilai x yang ada pada graf itu. So kita akan ambil nilai x yang paling kecil dengan nilai x yang paling besar. So kalau awak tengok dekat graf ni, apa nilai x kita yang paling kecil? Negative infinity. Negative infinity. So kalau awak tengok, sebenarnya graf ni dia boleh sambung lagi sampai belakang. So dia non-stop. Kat belakang ni sebenarnya ada lagi graf. Tapi kita tak nak buat panjang-panjang, so kita buat pendek je. Okay, so sebenarnya dia adalah daripada negative infinity. And then dia akan pergi sampai sana. Okay, so sana ni kita panggil sebagai infinity. Okay, so maksudnya domain awak adalah from negative infinity until infinity. Dia tak berhenti, dia non-stop. So sepanjang-panjang number line tu semua boleh. Okay, and then kalau untuk range pula, range adalah nilai y kita. Okay, kalau awak tengok dekat graf ni, nilai y kita ada kat mana? Dan apa nilai yang paling kecil, apa nilai yang paling besar? Okay, dia ada satu nilai je. A. Yes, betul. So kalau tengok dekat sini, dekat function kita dekat yang belah kiri ni, dia hanya langgar pada y equals to a sahaja. Belah a, nilai paling besar pun adalah a. Sebab dia satu saja, single saja. So cara nak tulis dia adalah buat curly bracket a. Just like that. Macam tu. Okay, so maksudnya dekat sini, bila awak buat dekat sini, kita punya range tu hanya menyentuh pada hanya pada satu elemen sajalah, which is A. Okay. Alright, so untuk x equals to b pula. So kita tengok kita punya domain. So let's take a look at our domain. So untuk x equals to b, domain adalah tadi nilai untuk x kita. So dekat graf kita tu, apa nilai x yang dia ambil? So kalau awak tengok dekat sini, apa nilai x yang graf kita ambil? Is it negative infinity to infinity? No. Tak, awak tengok pada paksi x. So apa nilai x kita yang ada? B. B, betul. So dia hanya ambil satu elemen saja, satu nilai sahaja dekat awak punya graf. So cara nak tulis dia adalah awak buat curly bracket B, tutup. Macam tu. So itu adalah kita punya domain. So maksudnya domain adalah nilai x kan. So maksudnya dia memang akan sentuh pada satu tempat sahajalah. So dekat sini je, dekat B saja, dekat x equal to B sahaja graf kita akan sentuh. Dia tak akan sentuh dekat B minus 1 ke let's say this one, dia tak akan sentuh. Semua ni dia tak akan sentuh. Okay, so ni tak sentuh. So dia sentuh dekat sini saja.
Okay, so that's why kita buat macam tu. Curly bracket, B, tutup. Alright, so itu adalah domain. So what about kita punya range pula? So this one, kita punya range adalah, kalau awak tengok dekat sini, dia start daripada bawah. Sebenarnya dia boleh pergi bawah lagi. Okay, and then dia boleh pergi atas lagi. So this one kita panggil sebagai from negative infinity to positive infinity. Siapa nama dia? Okay, so kita tulis negative infinity to positive infinity. Okay, so settle untuk this one. Okay, jom kita tengok example. Alright, so example kita, we have fx equals to negative 3. Okay, so first thing yang awak kena buat adalah awak buat paksi. So you draw two axis. So kita draw x and y axis. This one is x axis. This one is y axis. Wajib labelkan kedua-dua axis ni, x and also y. Okay, and then kita letak kosong juga kat sini. Okay, so 0 is the origin. This one over here is our origin. So kita label kita punya origin dengan kosong. Okay, and then kita boleh lukis graf kita. So kalau awak tengok dekat sini, fx equals to negative 3. So fx, cara lain nak tulis dia adalah y. So y equals to negative 3. So negative 3, dia akan duduk dekat bawah sini. Negative 3 is over here. Okay, so your graph, dia akan jadi straight saja ke sana. Okay, this is your graph. Okay, so bila dah lukis graph, awak boleh tentukan kita punya domain and also range. So kalau tengok kita punya domain, dia adalah yang this one punya. It's this one. So your domain will be from negative infinity to positive infinity. So semua nilai x dia boleh ambil, negative infinity to infinity. Okay, and then kita punya range hanyalah pada satu tempat saja, which is negative 3. Okay, ada soalan tak untuk constant function? Semua orang jelas constant function? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Alright, so itu adalah constant function. Okay, so kita sekarang akan pergi ke linear function. Okay, so untuk linear function, beza dengan constant tadi adalah dia ada variable. Okay, so kalau awak tengok sekarang ni, our linear function has variable of x. Okay, so that's why kita panggil dia sebagai linear. Sebab dia punya x ni, kuasa paling tinggi dia adalah 1. This one dia adalah kuasa 1 sahaja. Okay, so kalau kuasa 2, kuasa 3 tu dah function lain dah kita panggil. Okay, but this one dia adalah kuasa 1 sahaja. So that's why dia adalah linear function. Okay, so kita punya general form for linear function is y equals to mx plus c. Okay, this one is y equals to mx plus c. Okay, so m yang dekat depan ni, it represents your gradient. Gradient is your slope ataupun steepness of your graph. Okay, nama lain dia kita boleh panggil sebagai slope ataupun kita boleh panggil sebagai steepness. Kalau dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai curam, kecuraman. Okay, so untuk yang belakang tu, this one over here, our C, ni kita panggil sebagai y-intercept. Okay, so dalam linear function yang mana tak ada variable tu, terus kita boleh ambil sebagai kita punya y-intercept. Okay, so kita tengok dulu, untuk linear function, dia ada dua basic shapes. For the first one, it is when m is greater than 0, bila gradient awak ni adalah positif. So bila positif, dia punya graph akan jadi macam ni. Okay, dia akan pergi ke kanan atas. Okay, this one adalah when your gradient is positive. Okay, tapi kalau gradient awak adalah negatif, so dia akan terbalik sahaja. So graph awak dia akan start daripada kiri pergi ke bawah, kanan macam ni. Okay, so itu beza dia. So first one adalah bila dia positif, second one bila gradient awak negatif. So ini adalah basic shape yang awak kena tahu, you need to know before you can draw any graph. Okay, so basic shape awak kena familiar dulu. Alright, so jom kita tengok example. So for the first one, we have fx equals to 3x minus 4. Okay, so first step yang kita kena buat before kita boleh lukis kita punya graph is awak kena tahu dulu bentuk dia. So step pertama, shape. Okay, so kalau tengok dekat sini, kita punya gradient is yang depan ni, we have 3.
So 3, is it positive or a negative number? Positive. Positive number, betul? So bila positive number, graf kita dia akan jadi macam bentuk yang nombor 1 ni ke nombor 2 ni? 1. 1, betul. Okay, so awak just buat macam ni sahaja. Shape kita sekarang kita dah tahu macam tu. Okay, so settle part shape. Okay, and then second step adalah kita kena cari kita punya y-intercept ataupun x-intercept. Bukan atau, it's both. Okay, so awak kena cari y-intercept and also x-intercept awak. So in this case, awak tulis kat sini, intercepts. Okay, so untuk y-intercept, awak boleh terus ambil yang dekat belakang tu. This one. So you have -4. Y-intercept is y equals to -4. Okay. And then untuk x-intercept. So untuk x-intercept. So maksud x-intercept ni adalah dia melanggar pada x-axis awak. So pada x-axis kita punya nilai apa yang kosong? Y. Y kita kosong, betul. So maksudnya dekat sini awak tulislah y equals to 0. So bila y equals to 0, maksudnya this one over here yang di depan ni adalah kosong. So you have 0 equals to 3x minus 4. Okay, so saya pindahkan this one ke bawah sebab tak muat. Okay, and then you have 4 equals to, saya pindahkan 3x ke kiri lah. So you have -3x equals to -4. Okay, so you have x equals to 4/3. Okay, so bila awak dah tahu these two information, sekarang baru awak boleh lukis awak punya graph. Okay, so first thing adalah kita akan buat kita punya axis. So we have x and also y axis. Okay, don't forget to label your axis. So lukis kat sini. This one is x axis, this one is y axis, and then you have 0 over here. Okay, and then tengok dekat situ shape dia adalah menegak ke atas. Okay, so awak label dulu awak punya x-intercept dan juga y-intercept awak. So kalau x-intercept dia adalah 4/3. So 4/3 is somewhere over here. Positive values of x. So 4/3 dekat situ. And then kita punya y is -4. So contohlah dekat sini. Y kita -4. Okay, so graph kita awak langgar saja dekat kedua-dua tempat ni. So jadi macam ni. Oops, sekejap saya pindahkan sikit. Okay, so siap. Itu adalah awak punya graph. Okay, so kita nak kena tentukan pula. Lastly, bila awak dah lukis graph, you need to determine what is our domain and also range of our function. Okay, so untuk domain. Siapa nak teka apa kita punya domain? Kalau awak tengok dekat sini, apa nilai nilai x yang graph ni ambil? Apa nilai paling kecil dia? Kita start dulu dengan nilai yang paling kecil. What is the smallest values of x? 0. 0. Kalau 0, maksudnya dia dekat sini. Kejap So if 0, x equals to 0 dekat sini. So cuba awak tengok, ada tak lagi graf yang belakang daripada kosong? Ni 0 kat sini. So ada tak lagi graf yang belakang daripada kosong? Ada. Ada kan? Negative infinity. Yes, betul. So sebenarnya graf awak ni kalau kita tarik dia boleh pergi belakang lagi. Okay, so maksudnya dia akan ambil semua nilai. Kalau awak highlightkan dia, so dia boleh pergi sampai belakang lagi sebenarnya. Okay, so maksudnya awak punya domain dia akan start from negative infinity. Ya ampun bro. And then dia akan pergi sampai mana? Infinity. Betul. So dia akan pergi sampai infinity. Okay. So kalau awak tarik this one, dia sebenarnya boleh keluar daripada page ni. Lebih ke atas sana. Oh, kita tarik patah balik lah. Kesikan balik. Okay, sebenarnya dia adalah tak berhenti. Dia akan boleh je terus pergi sampai infinity. So maksudnya dia boleh pergi daripada negative infinity sampai infinity ke sana. Okay. So betul lah kat situ maksudnya dia daripada negative infinity sampai infinity. Okay, what about your values of y pula? So untuk range awak, apa values yang paling kecil untuk y awak?
Negative infinity. Negative infinity, betul? So kalau awak tengok dekat sini, awak panjangkan dia lagi ke bawah. So graf awak tu dia akan boleh pergi sana lagi. Dia boleh pergi bawah lagi daripada sini. Bawah lagi. Okay, so itu adalah kita panggil sebagai negative infinity. Okay, and then dia boleh pergi upward sampai positive infinity. Okay, so we have negative infinity to infinity. Okay, itu adalah kita punya domain and also range. Okay, so cuba awak buat example ni. Sekarang dah pukul 9.2 minit. Saya bagi masa dalam, kita rehat dulu sekejap. Dalam 5 minit ke 7 minit macam tu. Sambil tu awak try buat example ni. Lepas ni kita bincang. Okay, semua orang okay ke? Okay, Miss. Alright, okay.